Tu tamu eh? Riat mete. Kali alih khmat mete. Hei. Weh. Jir teban me. Pacap ah. Oh, bisa tira kete-kete me mede. In biskit leh te. Mue hawa biskit-biskit. Tau kerja leh. Mimi me win mimi tau. Hanya me. Mue jir me kete-kete. Kata dia riat mu tu nak meh, cap meh selalu lena. Diwan, pukca meh man, pukca man seni meh. Amei mem tang aji tau kelau, kira ya. Kare kong dia ong di tadi musiang. Mui meh baca. Wah, ngaji bang macam kemat medan medeng wah. Wah, ngorak cuk den tak cikelai teh. Kira medeng wah. Tayong, eh masih tay dah dengar. Chong tim harus kena mui mi. Masuk dia ah, kah masuk belum ni. Chong tim, chong in. Mira ji nen menguat cerita beam on ikuan om rush asok ti le. Om rush asok ti ha, kan primit tun dance dance le. Ngoni asok ti tembram sepak. Tai on the flower TV rain, ikut cerita TV rain, semua apa rain. Ya, tiad ni TV, mami cik orang tiad ni TV. Mungkin kepa rain. Saya tiad biar mami. Asalnya yang tiad BCP lem di, lah BCP lem TV. Tiap kaset dance dance, wah ni gawai ya, mami ni lah cium. Mungkin dia kun halas, wah ni tu. Meta. Tadi tu ya memang ya pelam mutun letem. Tari me. Mutun tak mikan. Jom sejari memang tak ngan. Nyak cipai tolong ngan memang dekang memang. Nyak sahut dekang ini. Nyak cipai itu mutun. Cepat nak me. Beri me keluk pun cepat nak. Dere keluk. Ini na. Keluk. Lari apa? Keluk. Oh, my God. ตัวมันเนี่ยกำลังเดินมาชนน้ำเลยตัวมันตั้มรัดไม่ยังง่วงก็เลยช้ามวยมันจะทำอะไรชับตีเร่ไม่นานี่อ่ะเมย์อาจารย์ไม่กลับชิชาเดี๋ยวงานเลยจะดูฟังด่าตีเร่ไม่ยังไม่ได้เอ็นจะดูอ่ะอาจารย์กลับชิชายังง่วงอาชีพเจ็บอ่ะอ่ะบล็อกชิปเนี่ยท่ามาเดินเฮร่าเลยว่ะอ๋อนี่มาโกรธแม่ ก็ยังไงอันนี้ยังบอกเลยอันนี้จิ้งจับกลักสลามกลักบ้าไม่ละมัวเทียนสู้แม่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 แม
Lai.
Lisha, Lisha. Oh, hello. Hello, hello. Lisha. Ah, tu es la mère. Aïe. Lisha, Lisha. Aïe, tu es la mère. Lisha. Hai mana step no me hai. Aiyi, mati aramai. Aiyi. Elsha, biar aku lepi. Elsha, aiyi, mati aramai le. Wasengi wala, orang dah tiang. Elsha, macam mana? Ni nulis si Shani. Oh, jadi step macam mana? Mati aramai yang main itu tu tiang. Hai, hai no mai. Elsha, sesuatu di nasnya. Elsha. Aiyi, mati aramai. Coba cari di arah main. Hei, tengah. Wei, wei, di tengah. Cukup mui banyak nak mui. Setelah min, jalan ayah. Nalain lor semua. Mui kesutia. Di arah mui tiasnya. Tapi, di arah main.